Alright, tuan-tuan. Selain daripada digunakan untuk menentukan arah ataupun bearing ataupun arah mata angin, kompas base plate ini juga boleh digunakan untuk menghidupkan api, iaitu kanta pembesar yang terdapat pada kompas ini. Yang penting, kita mesti mempunyai tinda yang halus dan kering seperti tinda daripada pokok muding ataupun pokok tukas ataupun apa-apa saja habuk yang terdapat pada pokok palma yang terdapat di dalam hutan ataupun apa-apa saja tinda yang kering dan halus seperti rambut pokok nau, sarang tupai dan tinda-tinda yang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, cuaca pada ketika itu hendaklah panas yang terik. Right, kita cuba sejauh mana kanta yang terdapat pada kompas ini dapat membantu kita untuk menghidupkan api. Alright, jom. Okey, tuan-tuan. Pertama sekali kita akan cuba menghidupkan api menggunakan sarang tupai ini, sarang di bahagian dalam. Alright. Kita akan pancarkan kanta ke arah sarang tupai ini. Kita tengok sejauh mana dia membantu kita. Kelihatan telah berasap. Kita biarkan lagi. Okey, kita bantu dengan tiupan. Alright, kanta kita ini berjaya menghidupkan api menggunakan sumber iaitu daripada sarang tupai. Alright, kita akan cuba tinda yang seterusnya. Alright, kita cuba tinda daripada rambut pokok nau ini. Yang mana kita perlu padatkan kita punya tinda supaya senang untuk pembakaran. Kelihatan ia mula berasap. Kita biarkan lagi. Kanta kita membakar kita punya tinda. Kelihatan lebih sukar dibandingkan dengan sarang tupai tadi. Ada asap tapi tidak menghasilkan bara yang banyak.
Okey, kita cuba bantu dengan tiupan. Alright. Berjaya juga tinder daripada rambut pokok now. Pembakaran menggunakan kita punya kanta daripada compost base plate ini. Alright, telah berjaya. Okay. Kita akan cuba tinder yang seterusnya. Kita alihkan dulu. Okay, tinder seterusnya daripada habuk pokok muding. Saya rasa tinder yang sangat bagus. Disupport oleh rumput. Ini rumput ini tinder daripada habuk pokok muding. Alright, kita letak di atas rumput. Dan kita pancarkan kanta daripada compost base plate ini. Saya rasa dia tidak mengambil masa yang lama. Alright, dia telah berasap. Kita bakar lagi banyak lagi kita punya tinder ini. Supaya dia betul-betul ada bara. Alright, then kita bantu dengan tiupan. Alright, itu dia tinder daripada daripada rambut, sorry, daripada pokok muding kita. Okay, kita bakarkan sebelum kita padamkan api sebelum merebak. Bijak je. Okay, tuan-tuan, itu dia sedikit perkongsian daripada saya. Macam mana compost base plate ini? Kanta yang terdapat pada compost ini membantu kita untuk menghidupkan api. Selain daripada ia digunakan untuk menentukan arah mata angin ataupun menentukan sesuatu bearing semasa di dalam hutan.